On. Okay. This is a camera. This is a camera. Ini kamera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, pada malam ini kita bersama dalam wacana separuh abad sempena 50 tahun ABIM, dan pada malam ini agenda yang seterusnya adalah berkenaan dengan agenda serentak ataupun penataran ataupun Islamic Outreach ABIM Center. Dan bersama saya pada malam ini Profesor Dr. Ghazali Basri selaku Ahli Lembaga Pemegang Amanah Wakaf IOA Center, dan juga bersama kita Sister Normah Sulaiman selaku pengarah program Masjid Tour Guide ataupun pemandu pelancong Masjid Islamic Outreach ABIM Center. InsyaAllah pada malam ni pengkissahan kita ataupun cerita kita, agenda pada malam ini kita ingin memperingati ataupun kita imbas kembali bagaimana agenda penataran ataupun seranta ini berjalan sejak dahulu lagi, sejak ditubuhkan ataupun sejak dilancarkan yang dikenali dengan Islamic Outreach ABIM. Sedikit latar belakang tentang outreach ni. Waktu itu pada Muktamar ke-12 ABIM yang diputuskan ketika itu pada muktamar yang dilancarkan oleh Presiden ABIM waktu ketika itu Dr. Siddiq Fadil. Sebelum itu dinamakan Biro Tugas-Tugas Khas ataupun selepas itu dinamakan Biro Penataran, dan selepas itu dinamakan Islamic Outreach ABIM yang dilancarkan oleh Presiden ABIM ketika itu Dr. Siddiq Fadil, dan pada tanggal 26 Oktober 1987. Jadi itu sedikit sebanyak tentang Islamic Outreach ABIM. Jadi kita teruskan pada malam ini dengan penceritaan ataupun kisah sejarah sebelum ini, bagaimana kita merintis bagaimana perjalanan program yang dilancarkan ataupun program teras-teras program yang ada di bawah Islamic Outreach tersebut. Okay. Kita mulakan dengan Profesor Dr. Ghazali Basri
uh, ingin kita ceritakanlah bagaimana pengkisahan mula-mula terlibat dengan Islamic Outreach Abim waktu ketika itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Dan hari ini saya sengaja buka kepala, buka songkok nak tengok maknanya. Segi maknanya ada segi dimakan dimamah oleh masa daripada warna apa dulu bukan hitam legam, enggak putih terang benderang. Jadi alhamdulillah sedikit tentang sejarah ya penglibatan saya dengan Islamic Outreach Abim ini. Pulangnya saya dari UK masa tu buat PhD, balik saya 88. Waktu itu saya masih lagi menjadi ketua penerbitan ya. Jadi pada waktu itu artinya kesempatan yang ada itu waktu itu Outreach Abim diketuai pertama oleh Dr. Zaini Hamzah. Allah rehab, telah meninggal lah. Kita fatihah pada dia, kita berikan dia fatihah pada dia. Al-Fatihah, A'udzu billahi rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sesudah Dr. Zaini Hamzah dia ambil alih oleh Dr. Manaf ya. Masa tu saya sama dengan dia UPM dan waktu itu saya masih lagi maknanya saya di Exco peringkat Exco saya menjadi ketua penerbitan. Bila Dr. Manaf pindah ke Terengganu ya, pada tahun 1992 ya, penghujung tu, maka dia cari gantilah ya. Jadi Abim Pusat ada mesyuarat Exco Abim tekan bahawa tidak ada orang lain, kata sementara itu ambil di Pangku dululah. Di Pangku, walaupun di Pangku lepas tu saya turunlah menjadi ketua ataupun pengarah. Waktu itu sudah jadi Amanat Islamic Outreach Abim ya. Penataran ditukar Amanat Islamic Outreach Abim pada tahun 1993 ya. Selama 2 tahun lah. 1993 sehingga 1995 bertempat di kita punya center di Ampang Hilir. Waktu itulah rumah pun dah ada lah. Sebenarnya sebelum pada itu saya pun masih setiap minggu pergi sana juga ya. Waktu itu saya dah balik pada UK mengajar di UPM, mengajar di fakulti pendidikan, lepas tu ada fakulti ekologi manusia. Waktu yang sama juga saya juga menjadi pengarah Pusat Islam. Jadi maknanya banyaklah penjawatan, tetapi maknanya yang di Ampang ni setiap minggu pada hari Ahad kita punya aktiviti di bawah di bawah kemah ya. Acaranya biar payung ya. Acaranya makan nasi lemak, teh tarik, goreng mihun ya. Tapi alhamdulillah saya rasa elok saya sebutkan beberapa nama ya. Waktu itu yang bersama-sama kami yang aktif ya, selain pada sistem Nomah satu muda lagi sekali, ada juga sistem Animah ya, masih lagi ada saya rasa. Alamah Farah, satu lagi maknanya Datin Mariam, ini isinya Datuk Arif Masuki dan arwah dah ya. Dan kemudian segi aktivisnya juga Haji Isa ni dia orang duduk dekat dengan perkampungan orang asli ya, dia ketua orang asli lah ya. Dan satu lagi yang sangat saya tak perlu lupa ialah namanya Lee Man Yu. Lee Man Yu ni dia setiap kali sebab kita mulakan lepas minum makan mihun pagi-pagi tu kita ada ceramah, kita ada maknanya sesi sedikit ada sesi soal jawab lah ya, sedikit tentang Islam, mana introduction to Islam, tetapi yang pentingnya adalah ada interaksi ya. Ada seorang namanya Lee Man Yu, dia ni engineer by training daripada Australia. Kalau dia ada maknanya memang tak sunyi lah ya. Dia macam-macam, dia provoke ya.
Tapi alhamdulillah waktu saya tu maknanya diberikan 2 kali tu, alhamdulillah dia masuk Islam. Itulah ya. Saya sekarang ni masih lagi nak sangatlah jumpa dengan dia. Dah 2 tahun dah lebih tak pernah. Biasanya kalau setiap raya dia datang rumah kami. Tapi oleh kerana 2 tahun yang lepas ni tak pernah datang dah dan tak boleh trace dia di mana. Tapi kalau siapa ada maklumat tentang namanya Syukurli. Syukurli, dan juga saya sangat terima kasihlah kerana pelibatan dia. Dan selepas itu maknanya selepas 2 tahun sana maknanya kalau saya tak ada dia boleh take over lah. Dia boleh pergi ceramah. Ini Syukurli pada tahun 93-95. Kemudian satu lagi yang kita juga saya terlibat dalamnya, kita juga samping pada itu, kita juga datangkan katanya orang-orang yang seperti Chandra Muzaffar. Muzaffar ni dia masa tu dia presiden aliran ya. Lepas tu kemudian dia tukar wadah baru dia itu Just World ya. Melalui dia kita ada program Interfaith Dialogue ya. Sebetulnya juga saya ingat lagi bahawa 93 tu mana kita melibatkan simposium tentang environment ya. Itu antarabangsa melalui dia, dan juga kita sertalah dalam Interfaith Dialogue itu dengan tempatnya di tempat Chandra di Kuala Lumpur. Dan kita libatkan juga misalnya beberapa badan yang kita biasa, misalnya Buddhist Association dengan masa itu Dhammananda ya. Dhammananda dia sekarang macam orang bapa lah, bapa ketua tentang Buddhist Association yang ada Jalan Berhala. Kemudian seorang lagi kita punya dia orang India. Ini lupa namanya, tapi maknanya kita juga dengan The Hindu Sanggam ya. Juga dengan satu lagi kita ada interface yang sangat aktif yang berpusat di jalan Brickfield ya. Jadi bermakna setiap minggu kita ada aktiviti di Sering Awris. Kemudian lepas itu bulan ke bulan kita juga interface dengan semua grup ya. Beberapa orang yang masih sekarang lagi kami ada kontak, tapi sekarang ini sudah tidak aktif lagi lah ya dengan interface ini. Jadi itulah antara lain artinya sebagai introduction ya pelibatan saya dengan Sering Awris. Dan saya satu lagi juga mengucap terima kasih banyak lah artinya dengan kegigihan Sister Norma yang artinya banyak benda yang saya lupa, katanya dia lupa ingatkan tarikh. Macam tadi kan saya kata saya lupa tarikh dia, sebut 93, 95. Saya cek dalam buku saya, yang betul 93, 95. Jadi alhamdulillah. Satu lagi yang saya nak sebut namanya Sister Amira, masih kasih Norma ya. Amira, aduh she here or not ya. Amira, dan dia lah yang kita rasa sangat berterima kasih. Dan sampai hari ini mereka masih lagi, walaupun kita tempat kita berteduh dulu yang ada Ampang Hilir 2-3 tahun yang lalu saya pergi orang sana, rupanya dah lain, tempat dah lain, bangunan dah baru, yang tempat lama tak cam dah ya. Itulah, dengan sebab itulah saya rasa nanti mungkin Sister Rumah tak ceritakan tentang terpaksa ada beralih berhaluan, tempat tak ada office. Kemudian itulah mungkin dengan ada MTG ya, Most Tour Guide ya. Jadi itulah sebagai mukadimah saya lah ya, pelibatan saya dengan Sering Awris. Dan sampai sekarang maknanya saya juga semasa di UK dulu pun sebenarnya Sering Awris juga kita bawa ke UK ya. Jadi bermakna artinya ini semangat ataupun model Awris Abiu ini kita juga ekspor di luar negara. Saya buat PhD di Scotland 1984 sampai 86. Kita juga sana ada menjalankan aktiviti maknanya dakwah reaching out ya. Model kita punya model Sering Awris Habib di sini. Setakat itu dulu ya. InsyaAllah kita akan sambung lagi kalau misalnya ada keperluannya. Jadi dengan itu saya semoga ada manfaatnya, juga dapat berikan sedikit gambaran tentang pelibatan dalam Sering Awris Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Prof. Kiranya tahun 1993 tu Prof merupakan pengerusi yang ketiga lah waktu itu, dan ya, betul. Ya. 1993 tu pun tahun saya baru lahir tu. Betul. Itu dia ya. Patutlah saya modal sikit je. Okey, baik. Seterusnya kita teruskan dengan Sister Norma yang tidak kita
tak boleh lah kalau tak ada sister Omar ni, tak jalan lah Auris ni. Dan kita tanya sikit lah tentang mula-mula penglibatan Sister Norma dengan Auris Syabim ni. Boleh mulakan Sister Norma. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi washabihi ajma'in. Okey, terima kasih Brother Iqbal dan Dr. Ghazali. Assalamualaikum. Dan bagaimana ya? Is that your question ya? Bagaimana the first time saya dapat tahu pasal Islamic Auris Syabim ya? Okey. Sebenarnya masa tu surat Ramadan Appeal datang ke kelab kami, maknanya Kelab Persatuan Islam di Wisma Jernih, where saya jadi sekretari persatuan tu, dan dia nakkan dana sikit, dan dalam tu dia kata dia nak some volunteers. Tapi bila volunteer tulis itu mengajar orang Islam, mu'alaf ni, saya kata oh saya tak ada skill ni, I don't think I can pergi ke buat volunteer di sana. So Alhamdulillah tahun that was 1987. So 1988 guru kami, yang Allah bless her, Ummu Muhammad, dia ada kelas di rumah, dan dia ada ex-ambassador Saudi di Malaysia. Dia ajak saya, sebab saya attend kelas, dia kata mari datang nak belajar bahasa Arab. So di situlah permulaan saya step my foot in Islamic Auris Syabim Center. And di situ saya dah fall in love lah the first time that I datang, sebab saya pun buat kerja volunteer work di persatuan lain. Tapi di sini lain sikit sebab more on macam banyak semua bangsa kan, orang putih, Cina, semua ada di sana, mingle, dan di bawah payung makan nasi lemak. Dan ramai juga lah volunteers masa duduk sana bersembang dengan orang yang datang nak tahu pasal Islam. Dan itulah permulaannya saya, walaupun saya tak ada ilmu, saya ada skill lain lah. Dan gradually saya belajar lah, dan insyaAllah saya dapatlah menolong mu'alaf di sana. Dan the first time after 3 bulan, masa tu Dr. Manaf, second chairman, dan the vice chairman Dr. Abdul Aziz, dia kata Sister Norma, ini Sister Farerah tak ada, orang tak ada, you kena buat conversion. Aduh, saya kata bagaimana, saya tak tahu ni syahadah saya ni macam mana. Dan saya pergi ke tepi satu sudut, dan saya kata, saya baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Saya ni orang sebab dia kata you have to do it. Saya kata okey lah, walau I don't know, I know a bit, tapi saya ni memang orang yang tak suka macam I have to do it, you know, like that. Macam tu. Tidak macam oh tak boleh. So I don't have that kind of attitude lah. Kalau mana saya try my best. Itulah permulaan saya, kemanisan lah saya dapat tahu tentang more about Islam, more about what is actually dakwah in Islamic Auris Syabim Center di Ampang Kilim. Masa tu kami di Ampang. Itu sekitar tahun berapa tu? Tahun saya datang tahun 98. Berapa? Alamak, sangkut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu permulaan dia lah. Dan di situ banyak lah macam-macam yang boleh buat lah maknanya. Masa conversion, Norma cerita sikit conversion. Setiap minggu ada kan? Bagus kan? Apa lagi nak dengar? Tadi Prof tanya pasal suasana conversion ketika itu. Conversion yang berlaku adakah setiap minggu ataupun setiap hari?
Ini cuba nak bersambung ya. Kita sambung sikit ni Pak Iqbal ya. Maknanya boleh. konsep Begini, dia sebenarnya, open, ada umbrella ramai yang dan nasi suka lemak. datang ke tempat kami. Dan orang Betul, datang, ya. apa pakaian pun tak kira. Rumah. Ramai yang suka datang ke tempat kami kerana gini di sebelahnya selain pada di Sabit Pasti Auri dia Habib tu artinya macam jauh sikit pada main road, tapi kan? bila orang lalu, Namanya. saya tanya, Tapi mana tahu artinya Sami kebanyakan Syakir mereka tu sebab kami di apa sini. yang untuk nak convert tu kebanyakannya orang yang English speaking tu. Jadi sinilah maknanya macam jabatan agamanya dia hantar kita lah ya. Tak ada terkongkong lah maksudnya. Bila mereka datang, nak tahu pasal Islam, dia boleh datang freely, dan bila nak keluar pun dia nak. Boleh Abang? Boleh ini? Boleh dengar tak? Dia sangkut-sangkut lah So dia. dia orang feel secure lah. That nobody, dia macam orang nak mahu tahu pasal Islam, nak masuk Islam ni memanglah dia malu sikit kan. So kita as volunteer sana ni, kita kena faham lah actually dia orang punya situation lah. Tak clear Abang ya? Tak terang. Tapi api terang tak ni Iqbal? Apa dia? Apa tadi sangkut-sangkut sikit dan mungkin ada putus-putus sikit. Tak apa nanti kita teruskan dengan Sis Norma. Lepas ni kita sambung lagi pasal suasana conversion tadi, dan kita teruskan lah dengan Prof Ghazali tentang saya difahamkan tadi Prof banyak terlibat dengan interfaith dialog. Itu adakah macam mana suasana interfaith dialog tu berlaku, ataupun adakah kita memanggil mereka datang bersama kita, ataupun kita approach ataupun mereka approach kita, atau bagaimana suasana ketika itulah bagaimana Prof? Begini sebenarnya aktiviti dialog ni Islamic interfaith dialog ini sebenarnya banyak kepada persendirian. Saya sendiri sebenarnya terlibat dengan sejak luar negara juga, artinya terlibat dengan interfaith dialog ya, maknanya especially maknanya antara Christian punya association ya. Tapi balik kemari maknanya saya cuma develop, ada kenalan yang rapat sekali dengan Dr. Chandra Muzaffar juga, artinya kawan rapat baik, sebab saya pernah juga undang Muzaffar datang ke Sungai Kauris di Ampang, dan dia tertarik lah ya. Jadi pada situlah artinya lepas itu dia kata why not we what they call it, spread out this this kind of activities, and then we also want to invite people from Hindu agama Hindu, satu agama Hindu, Buddha, Kristian ya, Kristian kita Katolik, pada Anglican ya. Jadi itulah few figures, dan cuma kita satu yang saya menarik ialah bahawa pertemuan yang tengah ada camping ya, itu di bawah juga anjuran Muslim Youth Abim buat camping di interfaith camping ni, dengan ialah satu hari stay mana dalam di pergi Polisian. Di sanalah kita maknanya ada sebenarnya aktiviti kepada more on the social work lah, tetapi yang mana dalam bentuk ada pengisian ya, katanya segi mana interfaith actually interfaith macam tu yang popular dari segi temanya tentang environment ya, environmental change ya. Jadi masing-masing lah, artinya macam Christianity different dari Bible, Hindu juga maknanya kami dengan apakah ajaran agama mereka tentang nak maintain, nak sustain di environmental punya balance tentang tentang coming ni what they call this heating di suasana kepanasan yang sudah mula dirasakan ya. Jadi itu sajalah saya rasa. Cuma yang pentingnya ialah adanya artinya hubungan antara kaum ya. Sebab apa kami mengatakan bahawa unless and until artinya leaders of religious religious society, religious punya kelompok grup religious ini, unless and until the leaders say something to the people, otherwise kita punya masalah perpaduan will be at stake. Betul lah, artinya kita rasa
help, that and then yang kedua, dengan adanya interfaith dialogue ini, orang kenal Ustaz Abim. Ada one time people coming from overseas daripada airport Subang terus ke Salafit Aurish, artinya nak dengar Islam. Mungkin juga sebab nak kahwin dengan orang aja lah, orang Melayu lah, tapi maknanya interesting that datang untuk nak dengar, see for themselves. And satu hal juga kita punya approach dia, people come there, maknanya tak kira lah, tak ada hijab pun tak apalah, anything pun di mana kita accept, kita receive dah. Itulah suasana itu saya rasa cukup menarik lah ya. Tempat lain kalau nak pergi lagi ke agama Islam itu terhad ya. Bukan orang nak pergi banyak masalah lah. Sebab tu lebih suka pada Ustaz Abim. Betul lah, cuma sebab tu satu lagi, bukan saja di Ampang, every state, Johor ada branch kita, di Penang pun ada ya, di Melaka ya. Itulah maknanya kita punya Sabah, Sarawak pun ada. Jadi maknanya sekarang ni artinya negeri-negeri yang ada pelancong ramai, kita rasa Abim artinya bermain peran penting dalam artinya mendekati mereka, dan juga mereka merasa they are being helped ya, dengan adanya kita punya Abim. Betul aja. Jadi tentang syahadahnya mudah aja, kita artinya dengan hanya saksi seorang, and then kita recite and then say, and then lepas apa itu kita hantar ke pejabat agama dapat sertifikat. Tapi tak keluar sebenarnya, tapi maknanya kita melalui kita agama terima. In fact, dia galakkan, okay, kalau pergi ke Abim, go ke Abim and then come back here, get the certificate. Itu jaga dia. Jadi itulah mungkin itu satu hal yang saya rasa ini tak tahu lah setakat ini masih kepala tua ada, wallahu a'lam lah. Tapi maknanya oleh kerana dah tak ada nature itu, sebenarnya sekarang ni kami juga dah usahakan, kita dah dapatkan tempat di Bangi ni, ada ke Seksyen 3, kita nak start balik seperti mana di Ampang dulu, di bawah payung ya. Tapi oleh kerana COVID hampir 2 tahun tak berjalan. Bangunan dah ada, orang dah derma dah pun. Dan saya rancangan bahawa dengan adanya dekat di sini, Abang ini dekat dengan UKM, dekat UPM, Unit 10, kita boleh tarik volunteers, student kita datang. Kita buat balik, hidupkan balik semangat bawah payung ini dengan nasi lemaknya hujung minggu. Tempat pun dah ada. Kita doakan bila COVID dah habis, kita nak mula. Maknanya revitalize balik. Ya, insyaAllah ya. Okay. Saya rasa cukup lah kat tu yang Iqbal ya. Ya, insyaAllah. Itulah bila kita cerita pasal interfaith dialog ni pun yang banyak terbukanya orang untuk berbicara ataupun kita cakap tentang agama masing-masing. Mungkin waktu ketika itu zaman Prof sendiri, tapi waktu sekarang ni macam anak-anak muda sekarang ataupun pelajar-pelajar sekarang yang 25 tahun lah macam tu kan, mungkin tak banyak perbincangan tentang sedikit sebanyak persamaan agama tu, apa yang kita boleh capai bersama kan. Sebab yang kalau kita tengok banyak pun, kalau volunteer sekarang ni pun macam dah bersara, dah meningkat usia, yang mereka ni je berminat untuk berkongsi kan. Tapi mungkin itu satu perkara yang kita akan cuba untuk tarik lagi ramai pelajar-pelajar yang berdekatan untuk bersama dengan kita lah. Satu lagi pun sebab mungkin saya ada baca tentang Islamic Outreach Abim sikit waktu laporan ketika dulu, keterbukaan, toleransi, penuh diplomasi dan penyampaian yang mudah dan persuasif melalui bahasa yang tidak rigid, melandasi pendekatan dakwah IOA selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala surah An-Nahl ayat 125 yang bermaksud, seluruhlah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik. Saya rasa itu yang antara faktor ataupun satu jalan lah yang IOA buat supaya ramai yang
ramai yang terpikat ataupun yang ikut dengan IOA. Dan antara teras-teras program IOA sendiri sampailah sekarang ni iaitu tidak lain dan tidak bukan adalah dengan syahadah macam mana perkembangan saudara baru, penerimaan saudara baru, kelas-kelas pengajian untuk saudara baru mualaf, dan itu antara itu satu teras program. Dan yang keduanya kita tahu juga IOA ketika dulu banyak berinteraksi dengan orang asli ataupun orang asal, dan kita banyak terlibat masuk-masuk ke kampung-kampung dan mengambil inisiatif untuk membangunkan ataupun memberi mereka ajaran tentang agama Islam lah. Itu satu sebab kita tak dapat bawa orang yang untuk orang asli ni pada malam ni kan, untuk menceritakan tentang berkenaan dengan orang asal atau orang asli. Tapi seterusnya kita nak berbincang pula tentang perkembangan ataupun sejarah mula-mula IOA melakukan teras program masjid tour guide ataupun pemandu pelancong masjid. Jadi kita serahkan dahulu kepada Sis Normah untuk bercerita sedikit sebanyak tentang bagaimana masjid tour guide ni bermula dan atas dasar apa kita menjalankan masjid tu, mosque tour guide tersebut. Sis. Okay, terima kasih. Sebenarnya masa tu Chairman Outreach ialah Brother Azizuddin. So dia yang dengan tim lah, yang kita semua yang initiate lah macam mana bila dia actually pun pergi buat satu reki pergi ke Masjid Negara, nampak banyak bas datang, banyak turis datang, dan bila datang tak ada siapa yang support mereka, tak ada orang. Tapi bila saya dulu dalam 81, 2, 3 saya pergi Masjid Negara belajar Al-Quran, saya ada nampak juga pelancong Cina yang datang, tapi tak ramai lah, memang tak ada guide. Dan Alhamdulillah saya rasa lah lepas tu dia idea came bila saya ingat yang ada satu penceramah lagi yang South Africa, Ahmad Nidat. Dia bila datang ceramah dia memang buat masjid tour guide di sana. So I think the idea tu datang pun lagi sana juga lah. Dan di situlah tahun 2002 Alhamdulillah dengan izin Allah Jakim dan Jawi telah bila kita buat permohonan, buat proposal dan diorang accept, Alhamdulillah. Dan masa tu dia kasih 4 masjid serentak. Tapi mana dia, dan 2002 sebelum tu kita buat training 100 participant, 100. Lepas tu kosong yang datang, tak ada siapa yang datang. So agaknya saya rasa orang cerita benda yang baru ramai yang tak faham. Itu sebabnya saya rasa tak ada tarikan yang mereka walau yang muda ke, yang berumur ke, dia tak ada rasa. Habis, betul. Masjid tour guide program ni. Supaya mereka faham. The understanding ni yang important. So bila kita lihat line tak ada tu, tu tak ada tu line dia. Masalah line dia tu, line Nur Rumah kan betul. Panggil mereka, tak siapa yang panggil mereka. Mereka datang. Masa kat bawah payung. Dan Alhamdulillah lah Malaysia as a yang ngaji ada, ada juga yang bercara dengan santai. Semua tak ready. Masjid tak ready.
bahagian dakwah NGO mana-mana pun tak ready. Tak siapa yang ready nak menyambut mereka nak buatkan program ni. Tapi alhamdulillah lah kita di sekitar Klang Valley lah. So, alhamdulillah di situlah permulaan buat lagi 2-3 volunteers dan sekarang kita satu masjid pun kita dapat 50 orang ke. Alhamdulillah. Tapi masjid tour guide program ni satu saya kata opportunity lah yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada kita semua. Kenapa kita tak ambil opportunity ni? Apa dia punya, apa sebabnya, apa dia? Sebab kenapa macam Iqbal cakap tadi kan, orang-orang macam kami lah, macam saya lah yang muda ni yang ingin, macam saya pun bila dah buat masjid ni di Klang Valley ni, teringin pula saya tinggal ibu my parents. Alangkah mereka hidup, mereka boleh tolong. When orang dah pencen, apa dia nak buat? Masa tu saya tak pencen lagi lah, Iqbal ya. So pada tu saya ingat a chance for those yang dah habis bekerja tapi tak tahu apa nak buat. So macam platform ni, outreach ni memberi sesuatu kepuasan lah kalau kita buat kerana jalan Allah ni. Tu saya rasa masjid ni lah satu yang mudah sebab saya pun buat orang asli, semua masuk ke dalam, ya, bergaul dengan budak tu. Dan tapi di masjid ni something bukan eksklusif tapi tempat yang mudah lah, ada parking, dan orang yang kita jumpa ni semua banyakkan orang yang ada ilmu juga, ya, professionals. So ada juga lah yang boleh kita interact with them. Dan mereka ni yang datang ke masjid ni sebenarnya yang tak pernah pergi ke masjid, dia tak tahu apa ada di dalam masjid tu. Dalam masjid tu, luar tu dia nampaklah bangunan yang attract them is the seni banner. Dia nak ambil gambar. Itu dia main semua turis lah. Macam kita pergi luar negara pun begitu juga lah. Nak ambil gambar. Tapi apa dalam tu, dia tak ada clue. Tak tahu apa dalam tu. Inilah saya kata opportunity untuk kita nak menyampaikan La ilaha illallah. Itu yang kita sebagai seorang Islam, this is the message that kita mesti fulfill our life, ya, yang nak menyampaikan konsep ni, the message of there's only one God, La ilaha illallah. Itu yang kita macam we can feel it. Tapi kalau orang muda ni, kalau dia rasa tu pun, saya ingat mudah dia orang nak datang. So actually bila orang datang, ya, bila non-Muslim, especially kita talk about non-Muslim, potential Muslim, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala yang nakkan dari kita, bukan je nak kita yang nakkan from Allah, tapi the opportunity dalam Al-Quran semua Allah dah unjuk kita the methodology, the method how kita nak buat dakwah. Dah mudah dah, Allah dah mudahkan. Tapi dan memudahkan juga bawa pelancong dan Muslim datang ke Malaysia. Dan dalam finding 2018 dengan ITC semua, dengan Universiti Malaya, 80% plus yang datang ke Malaysia melawat masjid. Bukan di shopping center atau ada place of worship, tapi mereka datang ke masjid. Itu saya kata pentingnya, yang bukan not only penting, berapanya nikmat yang program pemandu pelancong ni Allah beri pada kita orang Islam di mana-mana pun. Especially kita di Malaysia, kita ada 6,000
masjid. Rugi tak kalau kita tak buka untuk mereka masuk, at least dia dapat the message that there is only one God. Itu yang kita kena sampaikan walau macam mana pun. Tapi of course lah kita kena belajar lah bagaimana dia approach lah. Takkan orang tahir lahir Allah pula kan. Mesti dia punya ada adab dia. Tapi itu sebenarnya the final message what I'm saying lah. So program pembantu pelancong ni dah bergerak since 2003 patutnya yang kita betul-betul on apa ni buat dakwah ni sampai sekarang. Berapa tahun Iqbal? 18 Dah lama lah jugalah kita di sini. Dan sekarang kita ialah mana dia yang nak datang ke masjid menolongkan kami. Mana dia orang Habib? Bila saya ada meeting dengan dia orang ni, Sister Norma, mana orang Habib? Alamak, saya pun rasa sedih. Sebenarnya kita bekerjasama. Saya kata orang Habib ni banyak kerja lain, dia banyak program. So kita bolehlah memahami. Ya, bila kita ada satu bagaimana kita nak menjalankannya dengan selesa dan mereka ada kepahaman that the science love lah. Sebab kalau kita buat kerja ni tak cinta Allah, kita takkan buat cintakan kerja kita. Sebab benda pergi keluar, saya nampak 2 brothers lagi Belgium dan dia nak masuk Islam. Saya jumpa dengan volunteers. So volunteers tidak tahu, macam kita tak tahu yang dengan pendekatan kita ni, dia masuk Islam di mana-mana. Tapi itu insya-Allah kita nak bila kita balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. So bila program ni saya rasa dah kita nakkan masjid-masjid di Malaysia ni bekerjasama pejabat-pejabat agama supaya dapat semua orang lah dapat bekerjasama, boleh buat kerja dakwah yang boleh mudah lah. Dan saya ingat ada tempat teduh lah kalau orang tak tahan panas. So insyaAllah lah itu. Sekarang kita ada di Kuala Lumpur, ada 2 Masjid Jami', Masjid Negara, dan kita ada di Melaka ada 2 Masjid Selat dan Masjid Kampung Keling. Di Putrajaya kita ada Masjid Putra dan Masjid Mizan. Di di Johor kita ada Masjid Abu Bakar, dan juga kita ada di Masjid Pangri Makinta di Ipoh, dan kita ada di Masjid Muhammad di Kelantan dan Masjid Abdul Zahir di Kedah. Dan kita nak melibatan semualah, orang Habib ke orang siapa lah yang minat nak buat kerja dakwah ni. Sebab masjid ialah masjid kita, insya-Allah. Dan saya pun masa saya pergi ke bila Global Peace Mission, Habib hantar saya ke masa tsunami di Aceh, saya lihat 3 masjid yang tidak roboh. Yang roboh tu dan dia punya structure tu lah yang tak roboh. Tapi mesti ada message dia. Mesti ada message dia.
dan lepas tu pun saya rasa inilah satu message saya bila saya balik, kita have to work hard. The opportunity Allah gives, Allah dah show kita. Ya, mesin ada dan dia akan ada selaginya dunia ni ada. Dan dakwah tu akan berjalan selaginya dunia ni ada. So kita take this opportunity. We should take this opportunity. Sebab free of charge. InsyaAllah lah. Itulah permulaan dia 2002 dan kita insyaAllah akan invite lagi lah. Dan kita akan invite lagi, buka lagi masjid-masjid di Malaysia dulu. InsyaAllah. Baik, terima kasih Tuan Omar. Dan setakat ni MTG ada pejabat di Masjid Negara Kuala Lumpur. Di bawah tu ada ditempatkan satu pejabat untuk Masjid Negara untuk MTG berjalan, dan di situ jugalah banyaknya setakat ni sepaham saya tahun setiap hari ada conversion di pejabat tersebut, dan kerap kalilah pegawai Kak Aisyah, kita panggil staff di situ ulang-alik naik ke Jawi untuk mendaftarkan saudara-saudara baru ni. Dan kita jelas sikit pada untuk Prof Ghazali, ada pertanyaan daripada di FB berkenaan bagaimana sejarah bermulanya perkembangan IOA ke negeri-negeri, ke seluruh negeri waktu ketika itu. Beberapa yang boleh cakap ya. Boleh. Pertama gini, pertama kita dapatkan kita punya apa orang kata sebagai personel yang menggerakkan ya. Betul lah, artinya setiap negeri itu adalah Habib negeri, artinya Habib negeri, tapi tidak semua yang artinya ada personel yang nak untuk mengemudikan artinya aktiviti ini. Ya, tapi saya yang paling yang aktif waktu itu yang di Penang aktif ya, dan juga di Johor ya, dan Melaka ya. Kemudian ingat saya juga yang aktif juga di Sarawak waktu itu ya. Sebab ada beberapa teman kita yang aktif dalam sudah juga mempunyai asas dalam artinya interfaith ini, dan juga mereka berminat. Itu kemudian kita juga ada training ya, artinya untuk nak supaya kita akan sediakan tenaga. Sebab apa, dalam kita punya aktiviti outreach ini dia bukan hanya entertain ataupun nak assure orang yang datang setiap minggu, tapi mana kita juga ada program hospital ya, program penjara, program ke orang asli ya. Jadi mana itu macamnya, masalahnya macam di Kuala Lumpur di mana kita juga selain kita ada penjara. Saya juga maknanya dia kata setiap bulan sekali pergi penjara. Tu anak saya kata ini bawa di penjara. Penjara kita jumpa maknanya banduan-banduan sana, kita tak Islam ya. Jadi itulah kita maknanya dalam hal ini bergantung kepada kita punya ahli ataupun kita punya aktivis kita yang mengendalikan hal ini ya. Tapi asasnya memanglah artinya kita ada setiap minggu lah yang sama ada letaknya di masjid ataupun di kita punya biasanya kita di Pejabat Abim lah ya, di Pejabat Abim di perkarangan tu lah ya. Dia punya modelnya samalah. Artinya kita buka pagi katalah mula pukul 9 sampai dah tengah lepas makan, lepas sembahyang apa semua, kerana petang tu ada aktiviti lain ya. Petang tu biasanya lepas kita pagi tu petang ada yang pergi ke hospital ya. Ada yang pergi ke orang asli ya. Ada yang pergi juga masa awal dulu pun juga malam-malam pun ada penasihat Rasul ini dia tangani Embun Hidayah. Embun Hidayah ni maknanya untuk dia anak muda yang suka macam mak rempit. Kan mak rempit tu tak ada. Dia cuma lepak di
di park, dia pandai dia apa jalan malam-malam ya. Dengan gitar sebagai nak apa muzik dia maknanya juga ada embun hidayah. Jadi sebahagian juga daripada program itu di Kuala Lumpur ni ada embun hidayah. Tapi ialah lepas masa itu zaman Dr. Zaini dia telah mulakan program ini. Jadi itulah artinya tidak ada spesifik maknanya kita arahan, tetapi artinya setiap tahun sekali kita panggil, artinya ada muktamarnya, iaitu kita akan berikan artinya ada laporan lah, setiap negeri bagi laporan tentang aktiviti, dan juga yang penting ialah kita artinya sediakan tenaga kita sepelapis untuk nak melaksanakan menjalankan aktiviti mingguan mereka ya. Itu saja yang ada pada saya, maklumat yang saya ingat ya. Tapi ialah dia program itu dia ada macam ada turun naik lah ya. Macamnya kadang di dalam tu dah tak aktif, waktu benda tu hilang macam tu. Tak hidup balik gitulah ya. Kerana saya maknanya di sini kali ya Prof, kita apa cabaran sedikit lah, ceritakan cabaran sedikit sewaktu itu. Cabaran ialah pertama cabaran tu dalam hal ini ialah kita artinya pertama masalah untuk mentadbir, maknanya masalah kekurangan tidaklah masalah sangat, tapi cabaran tenaga saja ya, sebab sama ada volunteers kita dia based on volunteers ya. Sekarang ni maknanya kita tidak ada latihan yang berterusan ya, latihan yang maknanya yang secara berstruktur ya. Sebab itulah maknanya kita gantung keadaan orang datang apa tu macam-macam, maknanya kita ikut nasib lah ya. Sebab itulah kita maknanya tapi yang kita dapat pasti aktiviti ini kalau ada maknanya kita dekat tempat ada universiti atau perguruan tinggi, itu ada harapan. Sebab apa, kita minggu mereka boleh datang ya. Jadi kalau nak mana kita nak cari untuk maknanya pergi Riki nak tu payah, tapi mana kita tunggu saja. Kadang tu maknanya macam kita di Ampang dulu, alhamdulillah lah, kita ada UIA, ada SMC Melaya, ada juga UPM ya. Jadi setelah kita volunteer sentiasa ada ya. Kita tahu lah sekarang ni, tak tahu mungkin yang kita dah rancangkan nak buat di Bangi ini, oleh kerana memang saya rancangkan supaya ada kita rekrutmen dulu, nak panggil artinya tenaga pelajar kita, hidupkan balik semangat macam di Audit Abim di Ampang. Tetapi oleh kerana ya dah hampir 2 tahun ni, maknanya tak boleh buat apa, jadi pun terbengkalai. Jadi insyaAllah kita doalah bagi cepat dan COVID ni tak ada. Pandemik ni ada, tak ada, esok kita mulalah ya. Harap Iqbal boleh bantu dia. Kita dapatkan, kita mulakan InsyaAllah ya. Boleh bantulah dapatkan tenaga, kita bagi training, kemudian alhamdulillah tempat dah ada. Kawasan cukup cantik. Lapang artinya, dan juga bangunan 3 tingkat. Pejabat pun ada orang donate pun dah tempat. Itulah ya. Baik. Terima kasih kepada Prof. Sis Hormah, kita sepanjang terlibat dengan Auris ni, mestilah ada liku-liku ataupun cabaran-cabaran yang dihadapi untuk kita sama-sama hayati dan kita ambil iktibar lah. Mungkin boleh ceritakan sedikit cabaran ketika bersama dengan Auris ni. Sis Hormah. Cabaran ni ada satu pendekatan yang baik pada saya lah, positif. Sebab kita looking back lah, apa yang kelemahan kita tu, cabaran tu, itu yang buat kita lebih boleh kemaju. Tapi cabaran ni sekarang dalam masjid ialah masjid tour guide program is that masjid sendiri tidak ready sebenarnya nak mengadakan program pemandu pelancong masjid. Maksudnya kita yang nak adakan masjid ni, kita yang kena ada. Maknanya yang infrastructure tu sebenarnya should be by them. Kita ni service, outreach service saja. Maknanya kita mengadakan para sukarelawan, good quality, yang knowledgeable, yang whether young or old. Kita ada barisan
ya, pendakwah yang boleh menyampaikan the message of Islam. Tapi yang kita masjid memang ada kekurangan, memang ada dana ke. Tapi sebenarnya nak mencantikkan masjid, program ni ialah bekerjasama. Alhamdulillah sekarang sebenarnya kita bekerjasama. Yang saya katakan ialah infrastruktur dia ialah macam tempat yang kita nak adakan ini, the signage. Outreach mana ada sangat that kind of nak kita banyak masjid kita jangan buat signage, tapi sebenarnya itu masjid yang kena provide. Ya, ada certain part kita nak cantik counter, must be the masjid. So yang itu yang kita insya-Allah tak adalah sangat capai. Betul lah. Stop lagi. Para sukarelawan. Kita nak as many as possible, whether young or old. Sangat lain dia tak boleh. Cadangkan adakan program di masjid-masjid, tapi kita tak ada orang. Ini memalukan kita lah, macam kita minta. Pegawai masjid hantar kami satu surat, suruh kita buat kan program ini. Kita pun tak ada sukarelawan lagi habis ke atau di mana di masjid. Sekarang ni barulah kita alhamdulillah sikit-sikit. Tapi ini yang rasa macam kita ada masjid. Banyak masjid di Melaka. Mana orang? Itu yang kadang-kadang kami turun. Kami yang turun selalu ke Melaka. Di tempat lain tu alhamdulillah lah, ada juga yang brothers, sisters macam di Perak dulu di Ipoh, ustazah, ada volunteers tolong nak datang dulu di Masjid Pandri Makinta. Tu saya nak cakaplah terima kasih lah kalau mereka watch program ni. Mereka banyak menolong kami di Selamat Uri Syabir dan di Kedah semua, Kelantan banyak wadah wanita yang menolong. So, alhamdulillah lah itu. Tapi nak cerita pasal dana tak payahlah. Itu semua NGO. Tapi kalau kita kerja kuat, kenapa kita boleh move from satu masjid sampai 10-11 masjid? Kerana kita kerja kuat, orang nampak, orang kasih. InsyaAllah. Because kita work. Tapi kalau kita nak duit, tak ada duit nak buat program, ini tak ada duit, ada program kami jalan. Alhamdulillah, Allah ada. So kita macam Dr. Ghazali pun banyak dia tolong dengan keluarga dia, Dr. Noria. So kita, we have Allah. So cabarannya as I say just now, ini satu memberi kekuatan saya sebagai seorang leader. Ini satu yang kita nak. Tak ada cabaran, tak ada manisan. Sebab kita suka ada benda ini, cabaran ni sampai aside. For me, it's good for me. So insyaAllah lah. Sebab ramai yang nakkan, negara lain sekarang, Indonesia pun minta dia nakkan menjalankan masjid di seluruh Indonesia dan di tempat lain. Baru ni pun saya dapat panggil lagi Maldives, di Korea nakkan, tapi because of COVID ni senyap sikit lah, tak boleh nak bergerak. Tapi memang mereka duduk telefon lah tanya, oh insyaAllah lepas ni kita akan bergerak. So inilah
walau tak ada cabaran, tak ada duit, kita jalan. Baik Mah. Wish semua boleh. InsyaAllah. Kita pun dah nak sampai ke penghujung ni. Akhir sekali kita buat konklusi lah, ataupun daripada setiap panel untuk memberikan jika ada harapan, sedikit harapan ataupun cadangan untuk agenda masa hadapan, dan seterusnya conclude ataupun kita buat gulungan untuk untuk habiskan pada malam ini. Kita mulakan dengan Prof dulu. Ni Pak Iqbal, sebelum saya nak gulung ni Pak, saya nak bagi baca haf. Dia banyak bantu yang saya masa di Aurich. Pak Noria, Dr. Noria. Dia pun normal. Kawan baik normal pun. Dah dulu sini. Terus saya gulung ya. Okey. Nampak tak? Nampak. Dr. Noria. Ini sebab ini tak kita santai saja ya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya terus mendengar apa yang dibicarakan dan amat menarik. Sebenarnya saya terlibat sewaktu Aurich di Ampang, dan memang saya terlibat. Saya bekerja di UKM dan setiap hari Minggu memang saya sendiri yang masak, menyediakan bihun goreng. Sister Norma tahu, dan kami menganggap Sister Norma tu Aurich. Kalau Aurich tu mesti Sister Norma. Itu memang pada saya dulu ya. Sebab Sister Norma ni orang yang paling kuat bekerja, yang paling dedikasi pada Aurich. Itu yang saya rasakan ya. Yang keduanya, masa kita duduk di bawah payung itu bukan sekadar untuk minum, tetapi kita cuba berbicara, berbincang, dan ada juga yang kami, macam saya sendiri pun mengajar, membaca atau mengaji membaca mukadam untuk orang-orang baru yang baru masuk Islam. Itu kami lakukan. Dan yang kedua, di Aurich itu begitu berkesan pada saya lah hingga sekarang, walaupun saya tidak aktif kini. Tapi kami mengadakan The Second Look, kedai. Rasa Sister Norma masih ingat kan? The Second Look? Masih ingat ya? The Second Look, di mana kami mendapat bahan-bahan bekas seperti pakaian atau apa saja, dan kami jual kembali dengan harga yang murah. Dan ini dapat membantu, terutama pada mereka yang baru masuk Islam, seperti katalah orang-orang dari Banting, keluarga dari orang India terutamanya, dan ada juga orang Filipino, orang Philippines yang masuk Islam. Kebanyakan ada yang bekerja sebagai pembantu rumah. Jadi mereka boleh membeli barang-barang ini dengan murah sekali. Itu kami lakukan. Ini menarik sekali ya. Dan satu lagi yang saya rasa yang dapat menambat hati orang yang datang itu ialah pemberian kuliah. Saya juga kadang beri kuliah, dan Sister Adima Farah juga memberikan kuliah. Kami menggunakan pendekatan yang paling mudah. Ya. Sebenarnya pendekatan itu sebaiknya bila kita nak menemui orang atau cuba memikat seorang ialah dengan dua pendekatan. Itu saya lakukan kini, iaitu menggunakan 2P, iaitu puji dan pujuk. Kita harus menggunakan teknik ini untuk menambat. Itu dia. Pada saya, ini pengalaman. Gunakan pendekatan 2P, puji dan pujuk. Itu dia. Boleh saja kalau anda berkahwin, boleh saja menggunakan kepada isteri anda, boleh. Tidak ada masalah. Ini sebagai satu cara ya. Sebab orang yang datang ke Aurich itu, mereka memang benar-benar mengharapkan satu pertolongan. Dan sehingga kini pun, saya terjumpa dengan bekas anak murid saya, adik dia berkahwin dan conversion ataupun masuk Islam itu dilakukan di Ampang. Dan hingga sekarang dia masih ingat apa yang kami lakukan. Itu rasanya amat berkesan saya rasa ini. Sebenarnya banyak cerita lah kalau pengkesahan tentang Aurich tu, sebab suami saya terlibat secara langsung dan saya sebagai isteri harus mendukung, terus mendukung. Itu dia. Betul tak? Sister Norma pun fahamlah keadaan tu, tapi memang Sister Norma lah orang yang paling kuat bekerja. Ya, gitunya itulah gambaran saya kata, sebut Aurich mesti Sister Norma. Orang tak marah sebab dia tokoh yang memang bekerja keras pada saya. Itu dia. Ini untuk
Bolehlah ya tambahan aja Iqbal ya. Ini semacam tambahan saja. Sebab diminta oleh Abang Ghazali. Okey ya. Okey Bang. Okey, saya guru Faizal. Alhamdulillah, terima kasih banyak dan juga Iqbal. Rasa dalam hal ini saya cuma dengan menyatakan harapan lah supaya artinya pertama mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan bernormal dan juga sebelum maknanya kita hujung maknanya adalah artinya pelapis kita dan juga yang kedua saya sangat-sangat maknanya cukup mengharapkan supaya artinya kita revive kembali tentang semangat Abim masa di Ampang dan kita pun kertas sudah ada, perancangan sudah ada, donor pun dah ada, cuma nak tunggu waktu saja lagi kita buat agak dengan cara apa tu objektif dan juga sangat decisive untuk latih volunteers yang akan mengendalikan projek Summit Outreach ini kerana kita yang merupakan dakwah adalah bukan satu kewajipan. Nabi kata balighuni ala walayah ya. Dan semua orang boleh berdakwah dan saya rasa medan dakwah cukup luas dan masih jauh dan juga saya rasa dah atas lagi dalam hari sekarang ni dah banyak perkara yang saya rasa memerlukan artinya Islam dijelaskan secara mudah dan juga Islam disampaikan kepada semua orang artinya khususnya pada kawan-kawan kita yang beragama Islam mereka sangat mengharapkan tentang Islam sampai kepada mereka dengan suasana yang mudah dan mudah mereka terima. Jadi mudah-mudahan Allah memudahkan usaha kita dan dengan itu juga kita satu lagi dengan terima kasih banyak kepada ada ruang malam ini dan juga mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Prof. Dan seterusnya kita teruskan pada season rumah sedikit harapan dan kita terus menggulungkan pada malam ini. Okay, nak beritahukan IOAC sekarang sedang menuju ke arah ya, satu sistem yang pengurusan quality ISO 9012-015. Dan ada di pelaksanaan ini, sistem ini ya, insya-Allah menjadi contoh dalam outreach lah. IOAC, MTJ akan menjadi contoh dalam menerajui penyampaian dakwah di peringkat nasional dan peringkat antarabangsa. So insya-Allah itulah harapan kita dan juga bila ada macam pandemik sekarang ini kita semua sebagai pendakwah dalam sugarawan mesti ikut the trend. Maknanya sekarang pandemik COVID-19 kita mesti juga follow the social media. Sekarang kita insya-Allah by this Thursday, Friday ni kita akan mulakan dengan virtual tour reality. Sebab sekarang pelancong tak masuk. Tapi apa alternatif? So outreach, alhamdulillah we have this project insya-Allah. So mereka tak payah datang ke Malaysia tapi mereka di negara mereka atau di mana-mana di Malaysia mereka online dan akan masuk ke masjid negara using virtual reality tour. InsyaAllah itulah sesuatu kita ingat satu yang outreach have done lah. That even macam kita masuk county dengan Masjid Damik, we have 4 bulan kita mengadakan online live online kita dengan 15 minit dengan non-Muslim. So tak ada, saya ingat tak ada siapa NGO yang buat isi bagaimana nak interact jawab soal-soal dengan non-Muslim. So satu penyampaian yang kita masih aktif walaupun kita dalam COVID-19 pandemik ni lah, insyaAllah. Dan juga kita pun banyak jugalah ada activities yang kita buat, online teaching, ya, semua everything kita must go on. Dakwah mesti jalan walau bagaimanapun. So saya walaupun saya dengan umur sini pun saya masih aktif dengan online sebab Iqbal tu cikgu saya. Saya sikit-sikit lah insyaAllah.
So kita haraplah dengan bila dah ada, bila dah buka, insya-Allah dengan izin Allah, kita akan dapat more young men like Iqbal menjadi sekarang di masjid-masjid, insya-Allah. InsyaAllah. Harapan kami. Alhamdulillah. Terima kasih. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih pada kedua-dua panel kita pada malam ini, Prof. Dr. Ghazali Basri dan Sister Norma Sulaiman. Seperti yang kita maklum, tagline Islamic Outreach ABIM, Islam is our way of life, we care. Dan seterusnya kita tutup dulu pada malam ini dan berjumpa lagi pada masa yang akan datang. InsyaAllah kita akan membanyakkan lagi program-program daripada Outreach secara virtual lah, macam yang dilakukan oleh ABIM Pusat, PKPIM. Kita cuba juga untuk untuk kita teruskan program-program kita di laman sosial kan. Sekarang ini Islamic Outreach ABIM dengan websitenya ioacenter.org.my. Boleh layari website tersebut dan dapatkan maklumat-maklumat berkenaan program-program yang dijalankan oleh Outreach ABIM. Dan setakat itu saja pada malam ini, dan kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.